Bersempena dengan sambutan Bulan Kemerdekaan, Biro Pelancongan Kuala Lumpur telah menganjurkan Kuala Lumpur Heritage Guided Night Walk bagi memberikan peluang kepada wakil media dan juga pelancong untuk menghayati pengalaman mengikuti laluan tersebut. KL Heritage Night Walk ialah lawatan berpandu jejak warisan. Ya. Tapi bagi Night Walk, kita mengadakannya seminggu sekali, iaitu pada hari Sabtu saja. Antara sebabnya ialah kita cuba menggabungkan bangunan-bangunan bersejarah dan keindahan The Lighting of the Fasad dan juga pasar malam Jalan Tegur Ramai. Okay. Kita ada 4 walk yang kita telah introduce. Walk yang pertama kita introduce pada tahun 2013 dan masih lagi berjalan sampai kini, iaitu Dataran Merdeka Heritage Walk. Dan bagi night walk, kita baru perkenalkan pada bulan April. Yeah. April kita try dan bulan Mei kita rasa comfortable, kita teruskan. So yang night walk memang baru dan OKL and nature walk pun memang baru. Tapi walk yang lain macam kampung baru pada 2014 dan kemudian yang terkini, yang lebih lama ialah Dataran Merdeka Heritage Walk. Biro Pelancongan Kuala Lumpur juga telah memilih pemandu pelancong yang mempunyai pengalaman yang cemerlang sebagai pencerita untuk setiap laluan. Pemandu pelancong yang terlibat juga telah dipilih berdasarkan kepada keupayaan mereka untuk meyakini dan melibatkan pelancong dari segi intelektual serta emosi dengan Kuala Lumpur, sekaligus memberikan pengalaman lawatan secara peribadi, relevan, bermakna dan memberikan kenangan tersendiri kepada pelancong. Oh.